lawan tempat. Wendy tu pergi. Dia makin bang. Wendy ni pedih sikit lah. Tadi yang tu kan? Dia masuk pedih sikit lah. Dua penalti emas. Wendy tu kan? Berat DC. Ayuh, macam mana dia boleh masuk ni? Itulah. Kalau aku nak pedih sikit tu. Macam mana masuk ni? Tak, kalau aku aku pedih sikit ni. Laju lah. Itu naker. Kelimaknya tu. Oh, pindah IG guys. Weh, dong. Ha. Flap. Dia naik top. Ada datang. Datang, alah. Dah lalu long. ID. Okay. Baik. Kila. Tunggu je. Baik, dah go. Baik, okay. Go. Baik. Kila lagi, kila. Dia lag problem. Allah. Aduh, wami lah pilih. Ramai. Aduh lah smoke. Dia kat ni. Dekat tang pintu. Bawa aku ni. Adik, apa nama kau? Deal. Tok kita. Aku lo. Tolong. Eh, tok kita deal. Belakang kau. Just step. Ha, jadi kita. Belakang kau. Ada depan tu. Top down. Okay, BL. Top flat eh? Okay, down. Baik. Angkat. Kalau tak apa, kita pergi lah. Okay. Okay. Top din. Top. Naik top. Dah. Ada mah? Ada. Jaga ni eh, long. Lil. BL ada. Dah. Dah tu belly. Ambil, datang. Aduh. Sial. Ada dua. Apa. Dia kat spot lagi. Dia kan. Kau diam lah, Kimak. Dah lupa. Marah ya. Lagi ni. Respon dia tak push. Baik, dia tak pun. Copy 90 babi. Go. Datang. Baiklah. Sama. Gigi. Kila jaga. Baiklah. Jaga long. Jadi biar jangan nak sini. Biar. Aku nak cakap pin IT tak ya spam dengan Kimak. Jahat. Eh long. Belly. Eh guys, aku bug dulu. Dari sana ke dia? Elok. Go deal. Ya, dia dah hidup. Datang long. Ada sikit tu. Baik, go dia. Datang long. Kill. Gila. Ada. Baik. Mana dia? Ya, kat body aku. Semua kat meja. Dia tak gerak. Ya, kita main kill. Make kill. Nak attack kill. Mana sampar? Top. Pinet. Alamak, budak ni nyala asyam. Sampah. Memek kan. Sampah asyam bodoh je. Penalty you. Long. Sampah je siapa saja tu Nafis di you. Beli. Mana pakai warna baru. Pelaci. Dia tak pakai, dia pakai apa? Dia tak pandai pakai. Dia tak pandai farm. Dia tak pandai farm. Anak.